그랬더니 이제 다시 문 열어. 이제 이 짜고 갔다고. 这个手中我这摆的啊。Di mama apa nak bagi hadiah? Hadiah apa? Tak tahu. Tapi nak bagi Aiman minta nak mainan kereta. Aiman nak kereta Lego? Tak. Kereta remote atau kereta tolak. Tapi nak remote. Mama bapa dah, dah tengok ke tak? Kereta? Dah tengok kereta dia? Shopee baru tengok. Ha, Shopee? Nanti mama apa nak bawa kedai mainan. Kedai mainan? Kat mana? Dekat okay. Office mama. Yang kedai mainan banyak tu. Bagi penerima sijil pasukan sekolah, dipersilakan adik Muhammad Amar Hasri bin Muhammad Hanis. Menerima anugerah tumpuan bercemerlang. Sampai pukul 1 ke? Sampai pukul 12. 12. Bismillah. Amin pukul apa? Tak tahu. Satu kelas semua ni? Kena duduk lah lama-lama. Seterusnya dipersilakan juga anak-anak tokoh murid cemerlang prasekolah. Dipersilakan adik Muhammad Farid bin Muhammad Farid Azwin. Ha? Kena siapa Tesla tu? Mana? Tak tahu? Warna merah tu? Tak tahu? Kamu nak duduk apa? Tu? Boleh duduk? Tak bagi? Ha, kena duduk sana lah. Tambah lagi 12:30. Memang mau pukul 11 juga. 10-11. Prestasi terbaik dipersilakan adik Nur Marissa. Dah makan dah? Dah makan lagi? Oh, saya makan. Ini rumah mama. Ini mama. Ke tepi ni lah. Ke belakang ni. Oh, mama tepi sana. Sekejap, saya suruh Aiman. Aiman.
Aiman Zafuan bin Abdul Salam tempat setia. Muhammad Muzamil bin Harman tempat setia. Naik lagi? Tak. Kena naik dah? Kali? Naik lagi. Kali? Pengangkap. Pengangkap. Lepas ni. Nafal Ahmad bin Muhammad Sayyidi tempat setia. Nur Aina Alayna bin Muhammad Fifi tempat setia. Nur Syazana Alifah bin Muhammad Fifi tempat setia. Aman. Aman. Angkat pegang. Angkat pegang. Aziman. Aziman. Tolong cari Mama dan Khairul Afendi tempat dirama. Kau nak bagi mama ke? Bagi mama. Masuk dalam. Eh, tolong lah. Putera Raya Indonesia Bino Cabang Asyuan tempat dirama. Lagi. Ada jambai dia. Seterusnya bagi anugerah khas guru. Jangan jalan. Dipersilakan Tuan Abdul Wahdah binti Muhammad Amin. Thank you.
Satu, dua. Oh no. Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perhatian kepada semua guru agar kenaiki ke pentas untuk sesi bergambar. Kita ni, ni apa? Tu ada banner mana tu? Ada banner tahniah mana tu? Mak tepi mak. Mak boleh ngakak ke nanti kereta? Mana ngakak?